Selamat kembali. Itu dia. So, untuk video kali ini pula aku nak bercerita tentang phishing. Baru-baru ni aku ada baca dekat Facebook seorang hamba Allah ni yang bernama Azizul Osman. Okay, kita tengok kita baca sikit dia punya kisah Azizul Osman ni. Cerita dia macam ni, perkara ini berlaku dekat aku hari Sabtu lepas. Hari Sabtu lepas tu tak tahu lah berapa hari bulan. So aku pun buka laptop, dah lama tak login MAYBANK. Dekat laptop dia Google kataan MAYBANK tu. So lepas tu dia klik kataan MAYBANK. Tanpa sedar itu bukan laman web asli. Tu bahaya tu. Dia tak sedar tu bukan laman web asal MAYBANK. Layout dia sama, semuanya sama. Lepas tu aku login, aku letak password. Lepas tu aku terima SMS dan TAC number. Tak tahu macam mana, aku ikut je. So lepas tu aku terkejut sendiri yang aku bagi tadi tu TAC number. Phishing ni orang kata, nak kata hacker tak juga, pasal phishing ni dia bukan macam hack, dia macam manipulasi orang tu je. Kalau hack ni biasanya dia direct hack terus kan, dia dapatkan terus dia punya access tu. Kalau yang ni nak dapatkan access macam kita sendiri yang bagi orang tu access. Tu orang kata manipulasi lah. Bagi aku phishing ni agak bahaya juga sebenarnya. Kalau kita tak sedar, yang kita tak tahu, kita mungkin akan terkena. So macam mana kita nak bezakan website original dengan website phishing? Jom kita tengok website yang diceritakan oleh Azizul Osman tu. Kita buka dia punya website tu. Setakat ni link ni masih ada. Okay, kita tengok dekat sini Aku buka website original dan aku letak dekat tepi supaya lagi mudah kita nak tengok, kita nak bezakan. Di sebelah kiri aku adalah phishing, maknanya fake punya MAYBANK, dan di sebelah kanan pula adalah MAYBANK yang betul. So, kita tengok apa yang beza dia. Okay, mula-mula benda yang pertama kita nak kenal pasti sama ada website tu phishing ataupun original. Yang pertama sekali kita tengok dia punya URL address, macam www. Benda itulah dia punya address tu. So kalau kita tengok dekat sini, terang-terang dia bukan website MAYBANK. campaignmailtoyou.com. Orang nak kelong website ni mustahil dia boleh tiru juga dia punya address tu, sebab address ni dia unik, satu website untuk satu ni sahaja. Walaupun dia orang kata dia ubah ke dia punya ni pun, dia tetap akan redirect balik, dia akan pergi balik dekat dia punya website asalnya. Biasanya gitulah. So kita tengok ni campaignmailtoyou.com, ni website yang betul. Kalau kita tengok security, MAYBANK ada security, SSL certificate ni dia pun ada. So maknanya dia beli yang hosting ataupun domain yang ada certificate punya ni lah. So ada kunci dekat sini. Tak ada timbul lah isu not secure dekat atas tu. Yang kedua kita tengok dekat sini, website phishing ni dia punya logo. Logo ni memang lain daripada logo MAYBANK. Kalau dekat sini MAYBANK dia ada MAYBANK to you kan, MAYBANK to you. Yang ni dia ada logo gitu je. Tengok gambar ni memang sama sebiji dia ambil. Cuma tulisan tu memang tulisan tu memang lain. Memang lain tulisan ni. Kalau kita tengok dekat sini pun tulisan dia lain. Kat MAYBANK lain dia guna. So kita tengok apa button yang ada dekat sini. Kita tengok dekat personal, dia pun ada. Dia tiru sebiji Tengok dekat 3 dot ni, MAYBANK ada ni option ni semua kan, MAYBANK private semua dia ada tak? Dia tak ada. Dia link mati. So tak ada. So kita tengok lagi dekat bawah ni, kita cuba switch ke ni, boleh tak? Kalau MAYBANK ni boleh, kalau ni nampak? Ni tak boleh. Dia mati. So ni just, aku rasa just gambar je, aku rasa dia bukan ni pun. So kita back balik untuk MAYBANK ni. Okay, kita tengok lagi. Okay, kita besarkan je ni. Aku rasa cukup. Kita nak siasat dia punya website ni lah. Kita siasat dia punya website asal. Okay, kita tengok dekat sini, register now. Boleh tak tekan? Tak boleh. So kita pergi dekat business. Okay. Business, bila kita pergi, dia link, dia redirect page yang asal. Kita back balik.
Register now, personal. Personal ni tak boleh tekan kalau pasang. Business ni boleh, personal tak boleh tekan. Memang kalau kita tengok sini memang seketul, memang sebiji lah macam MAYBANK. Tu bahaya. Kalau macam orang dok tengok link address atas ni memang kena. So dekat bawah ni memang function dia memang mati. Kita tekan tak boleh. Bawah ni memang mati. Tak boleh. Jadi kita cuba login. Berat nanang. Alright, so kita login. So kita tengok dekat sini. Okay, dekat sini biasanya kalau MAYBANK yang original, lepas kita tulis username kita tu, biasanya dia akan keluar pop-up. Sama ada dia akan keluar gambar yang kita pilih masa-masa kita register MAYBANK dululah. Kalau anda pilih kereta, akan keluar gambar kereta dekat sini. Kalau anda pilih gambar apa lagi, kucing ke buah ke, akan keluar lah dekat sini tu, pop-up tu. Tapi sekarang ni, yang ni dia tak keluar benda tu. Dia tak keluar benda tu. Kita cuba letak password. Hello Polis. Password dia Hello Polis. So kita cuba login. Okay, dan checking your information. Please wait. Apa jadi dekat step ni? Bila kita tekan je login tadi, secara automatiknya kita punya username tu dengan password tu sampai dekat dia punya email. Gitu. So konsep dia, benda ni sama macam Google Form je sebenarnya. Google Form bang. Kalau kita nak register ahli, kita nak register borang dia semua kan, dia ada nama, dia ada email apa benda semua. Dia sama je konsep dia, cuma dia twist je benda ni. Dia buat grafik dia semua, dia jadikan benda ni dalam bentuk MAYBANK. Gitu je. So benda tu bila kita login, automatiknya benda tu sampai dekat maklumat yang kita isi tadi, sampai dekat email dia. So dia dapatlah kita punya username, kita punya password benda semua tu. Ini antara konsep phishing lah. Nampak tak? Aku rasa nampak dah kot. Itulah dia. Kata sedikit sebanyak tentang phishing ni. Sebenarnya phishing ni lama dah, macam daripada dulu lagi ada orang buat. Bukan dekat MAYBANK je, dekat Facebook pun banyak sebenarnya. Facebook baru ni aku ada nampak dekat website orang nak hack YouTube. YouTube, Instagram, konon-kononnya dia macam dia tulis nak naikkan kita punya subscriber kan. Kalau seminit berapa ratus orang tu akan subscribe kita pun. Lepas tu cara dia kena login dekat YouTube kita. Lepas tu dia akan keluar lah borang tu, dia suruh kita masukkan kita punya username, dia suruh masukkan kita punya password. Lepas tu dia suruh kita masukkan kita punya URL. Bila kita masukkan, kita tekan je, Sadaqallahul-Azim. Kena, memang kena. Phishing ni banyak cara kot sebenarnya, aku ada baca banyak cara lah, macam-macam lah. So aku rasa tak perlu tahu aku cara tu, aku pun tak tahu. Phishing ni kalau Google ni banyak sebenarnya, orang Indonesia pun ada buat kan. Maknanya kata kalau nak belajar tu, untuk sekadar belajar tu tak apalah, tapi janganlah kita buat kat orang pula. Dosa benda-benda gini, dosa melibatkan orang ni, faham-faham lah. Kalau orang tak reda, berat nenang kita. Jadi aku rasa tu saja untuk video kali ni kot. Baju ni mungkin anda pernah lihat dekat video sebelum ni kan. Sebab apa baju sama? Sebab aku buat video di hari yang sama. Aku malah nak tukar baju, bukan aku pakai baju sama setiap hari. Gitu. Sampai di situ saja untuk video kali ni. Lepas ni sentiasa berjaga-jaga. Sebelum kita layari website tertentu tu, kita kena pastikan betul-betul address atas tu sama ada betul ataupun tidak. Tu je kot. Kalau suka video ini, tekan like satu kali, dan sehingga bertemu lagi di dalam video seterusnya. Assalamualaikum.